Okey. Wati dengar nak buka apa ni kru-kru di Awana? Genting betul. Nanti ramai-ramai datang lepak kat sini. Awana, Awana. Awana. Amboi. Oh, des, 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 des jaga sana kan nanti. Tuan tengah cari staff. kita pergilah juga. Budak-budak motor boleh lepak sana, budak-budak. Haruslah. Harus. Motor je budak-budak kereta boleh. Oh, steady. Oh, delivery, delivery. Kruk-kruknya delivery. Steady. Macam mana? Sedap tak kruk-kruk ni, Kak? Punya sedap. Dia kat situ tapi makan kat kedai orang lain. Ya, Kak. Oh, ini laksa ketagih. Okay. Assalamualaikum. Apa ni? Laksa ketagih dengan apa? Ayam tonggek sambal mama. Ayam tonggek sambal mama. Oh, terbaik, Liana. Okey abang, dengar kruk-kruk nak buka di Awana Genting? Ya betul tu. Kita nak beritahu kepada penduduk kat Genting, standby. Orang kata pisang crispy kruk-kruk dengan laksa ketagih. InsyaAllah kita akan berada di Awana Genting. Ini geng-geng motor semua, otai-otai semua mesti sampai punya. Mestilah. So tak memang siapa yang pernah makan kat sini kruk-kruk dia tahulah macam mana kita punya kualiti. Steady lah abang. Terima kasih. Jumpa di Awana. Ya. Jam des. Dengar nak buka kat mana betul ke? InsyaAllah, insyaAllah kami esok. Ya? Yeah. Tunggu, kita orang tengah prepare. InsyaAllah bulan 3 ni lah. Okay, tunggu, okay, nantikan. Okay. Eh? Datanglah beramai-ramai, ya? Terima kasih. Cari daripada mana? Ui. Boleh hantar daripada sana. Kruk-kruk boleh hantar daripada sana ke sini. Huh, dahsyat. Oh. Jauhnya hantar kru-kru. Baik kan dekat dia pun jauh. Toke laksa ketagih. Yes, steady lah. Okay bang. Oh, my group ni, ha, jauh ni, group Z10 ni. Jam, sedap ke tak sedap group ni? Sedap. Oh, pandangan pun sedap, nampak seti tak? Oh, steady. Hai, lain macam yang senyum. Okey, bang. Okay.